Kerajaan menerusi Majlis Pelindungan Sosial Malaysia MYSPC akan menjadikan pelan pelindungan insurans kepada isi rumah miskin yang kehilangan punca pendapatan akibat kematian ketua isi rumah KIR. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob memaklumkan ia akan melibatkan kira-kira 268 keluarga miskin yang berdaftar dalam IKASIH. Seorang pengawal keselamatan didakwa di Mahkamah Majistret Kuala Lumpur pada Rabu kerana membunuh seorang penyelia kedai buku sekolah 2 minggu lalu. Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof memaklumkan pelaksanaan teknologi identifikasi frekuensi radio RFID di Plaza Tol Lebuh Raya Utara Selatan Plus buat masa ini adalah bagi memastikan keberkesanan sistem itu sebelum ia diperluaskan. Laporan penuh di Awani 7.45 malam ini dan Astro Awani.com.